Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur membenarkan permohonan semakan kehakiman oleh sebuah syarikat jam tangan terhadap kerajaan bagi mencabar tindakan merampas 172 jam tangan yang dikaitkan dengan komuniti LGBT. Hakim Dato' Amarjit Singh membuat keputusan itu selepas peguam bela syarikat terbabit Nizam Bashir memaklumkan Jabatan Peguam Negara AGC tidak membantah permohonan berkenaan. Hakim menyatakan mahkamah membenarkan permohonan berkenaan ketika prosiding yang turut dihadiri peguam kanan persekutuan mewakili AGC. 24 Jun lalu, syarikat jam tangan itu memfailkan permohonan terbabit dengan menamakan Ketua Setiausaha Kementerian Dalam Negeri KDN, Setiausaha Bahagian Penguatkuasaan KDN, Menteri Dalam Negeri dan Kerajaan selaku responden pertama hingga keempat. Dalam permohonannya, syarikat itu mendakwa penyitaan itu tidak sah kerana jam tangan bukan sebuah penerbitan yang boleh dilarang dalam Akta Mesin Cetak dan Penerbitan PPPA 1984.